Pengunjung Taman Tema dinasihatkan supaya membuka gelang merah jambu yang dipakai supaya saja keluar daripada premis berkenaan. Menteri Besar Perak, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumah berkata, ini kerana gelang itu hampir sama dengan yang dipakai individu dalam pengawasan PUS dan kehadiran mereka di tempat-tempat awam boleh mencetuskan kebimbangan orang ramai. Katanya, mereka seharusnya lebih peka dengan sensitiviti orang ramai mengenai pandemik COVID-19. Apabila kita ada tag daripada Taman Tema yang berwarna merah jambu atau warna pink, bukalah sebelum kita pergi ke tempat lain. Apabila baru-baru ini kita dapati ada lagi satu kes orang viral di laman sosial mengatakan orang yang person under investigation yang patutnya berada dalam isolation telah berada di restoran makan di luar. Rupa-rupanya setelah disiasat, beliau ini adalah sebenarnya baru pulang daripada Taman Tema. Masih belum membuka tag Taman Tema tersebut. Jadi mendatangkan kegelisahan di kalangan orang ramai. Beliau ditemui selepas merasmikan rumah ngaji di Hospital Slim River pada Khamis. Baru-baru ini, tular di media sosial seorang wanita memakai gelang merah jambu dilihat makan di sebuah kedai makan di Fair Park Ipoh sehingga Jabatan Kesihatan Negeri membuat laporan polis. Bagaimanapun, pihak polis kemudiannya mengesahkan gelang merah jambu yang dipakai wanita itu sebenarnya dari sebuah taman tema.